Bola. Iku sing 35. Ibu apa lagi? Udah. Ini 16. 16 sama 9, 25. 25 sama ini ya? 25 sama 7. 25 sama 7. 32. Sama ini 87. 40, Pak. 40 kembali. Apa lagi? Ini cabenya? 1 kilo. Apa lagi? Nutrija, tadi itu nutrija. Nutrija coklat. Sedap ada aja sering kali. Ya bungkusnya 23. Anak yang kami ke putih. Sekian. Ini ke 11.000 kali. Siasas. Nama ni. Minyak goreng. Entah. Pendapat ya kerupuk bu yang mana kerupuk.
tiga. Apa? Dede. Telas. Telas. Ya boleh. Nah, itu juga sama. Berempat. Mau serasa? Ya? Iya, jom pas gitu. Berapa bungkus? Kalau yang ini kan yang kecil. Ya. Ya, ini yang kecil ya. Yang kecil ada lagi. Oh ini maksudnya, iya maksudnya ini pak. Tanggung. Tanggung kan. Ya. Ini mau percuman kan? Saya yang dua. Oh harganya sama. Tambah dua, 38. Oh lepas. 37. Lama ah, jangan. Udah lama, udah kesini aja jarang yang gak tau jadi. Jam 7. Udah lama. Bagi-bagi sih buat jualan. Udah 3 aja? Hah? 3 aja, 38 kali 3. Oh, siapa? 114, 113 kali 1000. Astagfirullah. Enggak ini. Ya, tanggung satu kan. Harusnya sama. 100. Oh. Ya, 38 aja tuh. Nah, akhir Jakarta. Jarum 3500. Jarum 3500. Apa? Ini. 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 Ini.